Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bersyukur kepada Allah atas segala nikmat yang telah diberikan kepada kita. Salawat dan salam ke pangkuan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga, para sahabat, para alim ulama, al-mutaqaddim al-mutakhirin. Tuan-tuan, puan rahmati Allah sekalian, pada pertemuan kali ini kita akan membincangkan tentang hadis 40 Imam An-Nawawi, dan pada pertemuan kali ini kita akan membincangkan berkaitan dengan hadis yang pertama, berkaitan dengan semua amalan adalah dengan niat. Mari sama-sama kita membacakan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah disusun oleh Imam An-Nawawi, dan hadis yang pertama yang kita baca, yang kita bincang pada pertemuan kali ini. An Amirul Mu'minin Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala: Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul: Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fahijratuhu ila Allah wa rasulih, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Maksud hadis daripada Amirul Mukminin Abu Hafs Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu berkata, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya amalan-amalan syariat ataupun agama itu hanyalah diterima dengan berasaskan niat. Dan sesungguhnya bagi setiap individu, yakni dalam amalan, hanyalah apa yang telah dia niatkan. Barang siapa berhijrah kepada Allah dan Rasulnya, maka hijrahnya itu adalah kepada Allah dan Rasulnya. Maka hijrahnya itu adalah kepada Allah dan Rasulnya, yakni diterima olehnya. Dan barang siapa yang hijrahnya itu adalah kerana dunia yang akan dimilikinya atau wanita yang akan dikahwininya, maka hijrahnya itu adalah kepada apa yang telah dia niatkan hijrah kerananya. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Masyaallah muslimin wal muslimat rahimakumullah. Apa pentingnya hadis ini? Hadis yang kita baca sebentar itu tadi. Maka kemudian di antara ulama telah membuat ulasan bahwasanya hadis ini adalah hadis yang penting yang menjadi paksi kepada putaran Islam itu. Kebanyakan hukum hakam dalam agama Islam bersandarkan kepada hadis ini yang kita baca sebentar tadi. Bahkan untuk memperjelaskan lagi perkara ini, Imam Ahmad dan Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala telah berkata dalam hadis ini, yakni hadis niat ini, bahawasanya segala amalan itu adalah dengan niat. Ianya mengandungi 1/3 daripada ilmu dalam agama Islam. Kerana usaha seseorang itu adalah sama dengan hati, sama ada dia itu dengan hatinya, dengan lidahnya, ataupun dengan bil jawarihi, dengan anggota tubuh badannya. Maka niat hati itu adalah salah satu daripada
tiga anggota tersebut. Kemudian hadis ini, apa sebab kepada adanya hadis ini yang disebut dengan diistilahkan dengan asbabul wurud kepada hadis ini? Maka jumhurul ulama, maka di antaranya juga adalah Imam At-Tabrani dalam kitabnya Al-Mu'jam Al-Kabir telah menjelaskan hadis tersebut adalah hadis perawinya yang siqah, yang kemudian diriwayatkan oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhuma. Kata beliau, terdapat di kalangan kami lelaki yang datang meminang seorang wanita, namanya disebut Ummu Qais. Wanita ini tidak menerima pinangan, artinya juga tidak mau berkahwin dengan lelaki yang meminangnya itu, melainkan dengan syarat lelaki itu berhijrah ke Madinah dan Ummu Qais menunggu di sana. Maka kemudian lelaki tersebut telah berhijrah demi untuk memenuhi syarat yang telah diletakkan oleh Ummu Qais, maka dia berhijrah. Maka kemudian penghijrahan ini, kata Abdullah ibn Mas'ud, disebut dengan penghijrah Ummu Qais. Maka inilah disebut dengan asbabul wurud, sebab kepada adanya hadis yang kita baca sebentar tadi. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, tuan-tuan, perempuan yang insya Allah dirahmati Allah sekalian. Maka dalam hadis ini mengandungi beberapa perkara yang penting untuk kita ambil faedahnya dalam pertemuan kita ini. Yang pertamanya adalah di sana disyaratkan adanya niat. Disyariatkan berkaitan dengan niat, syariat niat. Dalam ibadah-ibadah yang dilakukan, untuk dia diiktiraf, untuk dia diakui sebagai amalan yang diiktiraf oleh syarak dan mendapat ganjaran pahala, syaratnya mesti ada niat. Niat juga merupakan salah satu rukun kepada ibadah langsung. Misalnya salat, niat mesti ada untuk salat. Begitu juga haji dan juga puasa, niat merupakan syarat yang mesti ada dan ianya merupakan rukun kepada salah satu ibadah itu tadi. Ibadah salat, ibadah haji, ibadah puasa yang secara direknya, secara langsungnya adalah mesti ada niat padanya. Itu yang pertama. Kemudian ibadah yang tidak langsung seperti wudu. Wudu bukan ibadah langsung mana salat itu, tetapi dia wasilah. Begitu juga dengan mandi wajib. Untuk sahnya salat misalnya, untuk dia mesti suci. Untuk tawaf misalnya juga mesti suci. Maka kemudian niat yang itu disebut adalah sebagai perantara, yakni sebagai penyempurna kepada wudu. Dia tidak menjadi syarat sah kepada wudu mengikut mazhab Imam Hanafi. Manakala dalam mazhab Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, niat merupakan syarat sah kepada wudu misalnya. Begitu juga dengan syarat sah kepada mandi wajib. Maka itu adalah merupakan pandangan daripada Imam Syafi'i maupun Imam Hanafi berkaitan dengan niat. Dan dalam mazhab Hanafi, niat penyempurna kepada ibadah tidak langsung. Manakala Imam Syafi'i menyatakan syarat sah kepada ibadah yang merupakan ibadah yang tidak langsung. Misalnya niat adalah syarat sah kepada wudu itu. Kemudian bila waktunya berniat dan dekat mana tempat berniat itu, maka waktu berniat itu adalah ketika mana permulaan ibadah kepada salat. Misalnya ketika mana takbiratul ihram adalah merupakan amal yang pertama daripada salat, maka di sana mesti adanya niat. Dalam mazhab Syafi'i disebut dalam keadaan niat itu waktu niat permulaan ibadah. Begitu juga ketika mana haji adalah semasa ihram, maka ketika mana ihram mesti ada niatnya. Ihramnya untuk apa?
Kemudian kepada ibadah puasa. Jadi ini kerana sukarnya kita nak menjaga pada waktu fajar pagi itu. Fajar Shadiq itu amat sukar untuk kita menjaganya. Maka di sini kemudian agama, syariat kita membolehkan untuk kita berniat sebelum datangnya waktu fajar. Ini ada sedikit perbezaannya. Kemudian di mana tempat niat itu? Niat adalah di hati. Tempat niat itu di hati. Maka kemudian hukum melafazkan niat itu hukumnya sunat dalam mazhab Syafi'i rahimahullah ta'ala. Untuk tujuan apa? Menolong hati, mengingati tujuan daripada ibadah yang dilakukan itu. Jadi hukumnya sunat melafazkannya. Kemudian berkaitan dengan niat itu sendiri, dia mestilah kita letakkan tujuan daripada niat kita itu. Kita tentukan perkara yang kita niatkan itu. Bagi membezakan perkara yang lain, misalnya ketika mana salat, dia hendaklah meletakkan niatnya itu untuk salat fardu kah? Kemudian tentukan pula berapa rakaatnya yang ingin dilakukan. Disebut dengan ta'yin. Meletakkan niat itu, kemudian mengkhususkan niatnya untuk apa. Ini faedah daripada hadis yang kita baca yang amat penting. Kemudian faedah lainnya yang kita dapat ambil daripada hadis ini adalah dengan berniat untuk kita apa? Melakukan amal-amal saleh. Bahasanya amal saleh itu yang akan membantu kita muslimin muslimatin rahmatillah. Di kuburnya kita memerlukan amal sebagai peneman di saat kita kesendirian. Di akhirat juga kita memerlukan sahabat, memerlukan kawan. Di saat semua kawan kita lari, maka dia adalah amal saleh itu. Maka amal saleh itu mestilah kita ada niatkan dia. Bahkan pemurahnya Allah Ta'ala, rahmatnya Allah Ta'ala kepada hambanya ini, yang beramal saleh ini, dia niat untuk buat amal saleh, tetapi datang keuzuran kepadanya. Sakitkah dia? Musafirkah dia? Ataupun apa jua yang menghalang dia untuk melakukan amal saleh yang telah biasa dia lakukan. Maka kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada malaikatnya untuk menulis, mencatat amal-amal kebajikan yang telah dibuatnya. Subhanallah. Sebegitu mudah untuk mendapatkan pahala sebenarnya di sisi Allah SWT. Jom kita sama-sama untuk niatkan amal-amal soleh kita. Teruskan dalam amal-amal soleh kita insyaAllah. Seterusnya, hadis ini juga mengajarkan kepada kita tentang ikhlas dalam amal dan ibadah. Ikhlaskan dia. Bahwasanya ikhlas dalam amalan dan ibadah akan mendapatkan ganjaran dan pahala di akhirat. Bahkan Imam Al-Ghazali rahimahullah dalam kitab Minhajul Abidin dan juga dalam Ihya Ulumuddin dan para ulama dalam banyak-banyak kitabnya menjelaskan tentang penting dan teramat juga penting amalan-amalan yang dibuat itu dibuat dengan apa? Dengan ikhlas. Kerana tanpa keikhlasan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan memandang akan amal-amal itu. Dan kelebihan yang lain Allah berikan adalah dengan Allah memberikan taufiknya, memberikan hidayahnya, dan memberikan kejayaan di dunia ini. Telah banyak bukti yang telah ada di kalangan para sahabat, di kalangan umat-umat yang terdahulu, di kalangan umatnya Nabi Musa, di kalangan umat Nabi Muhammad, bahkan kemudian keadaan bahkan iblis itu sendiri yang telah pernah diberikan oleh Allah Ta'ala kebaikan dalam syurganya adalah keadaan permulaannya dengan apa? Dengan adanya amal-amal ibadah yang mereka lakukan, dan di peringkat awalnya mereka mempersembahkan amal itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tugas kita bersama adalah berusaha mencari jalan dan cara
untuk kita mengikhlaskan amal-amal kita ini kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah Taala jualah, dialah yang dapat memberikan ganjaran pahala yang sempurna kepada hamba-hambanya ini, insya-Allah. Muslimin, saudara-saudaraku yang dirahmati Allah sekalian, seterusnya pengajaran daripada hadis itu juga adalah amal-amalan yang dilakukan. Amalan-amalan yang dilakukan adalah amalan yang bermanfaat. Amalan yang bermanfaat itu dapat dilakukan adalah berdasarkan kepada nawaitunya kita, berdasarkan kepada niatnya kita. Niat yang baik insya-Allah akan menjadi ibadah. Ibadah yang baik itu disertai niat dan keikhlasan serta menuntut keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana amalan para sahabat yang dilakukan hanya mengharapkan keridhaan Allah, Allah membalasnya dengan kebaikan pahala yang amat banyak di sisi Allah Ta'ala. Radhiyallahu anhum ajma'in. Allah redha kepada para sahabat semuanya, insya-Allah. Begitu juga dengan apakah keridhaan itu telah hilang? Tidak. Allah Subhanahu wa taala tetap membuka akan rahmatnya, akan kurniaannya, akan keridhaannya bagi sesiapa yang menuntutnya. Jom sama-sama kita menuntut keridhaan Allah melalui amal yang kita buat dengan, kita usahakan dengan niat dan juga keikhlasan itu kepada Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Sebagaimana ikrar yang kita sebutkan, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku, ibadahku, hidup dan juga matiku, aku persembahkan kepada Rabb pemilik sekalian alam. Mudah-mudahan itu termasuk kita yang mengikrarkan setiap apa yang kita niatkan itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian hadis ini dapat kita aplikasikan, dapat kita laksanakan dalam kehidupan kita ini. Dalam kehidupan moden pada hari ini, dalam kehidupan kita yang penuh dengan cabaran ini, bagaimana kita mengaplikasikan hadis ini? Yang pertama sekali kita mengaplikasikan hadis ini dengan apa? Dengan kita yakin segala amal baik itu bermula daripada niat yang baik. Ganjarannya kita tidak mengharapkan hanya kepada manusia. Ganjarannya, pujiannya kita tidak harapkan daripada manusia. Sebab Allah telah berjanji untuk memuji hambanya. Allah Ta'ala telah berjanji untuk memberikan balasan, terhadap amal-amal kebajikannya itu. Tidak perlu hanya kepada manusia. Mungkin manusia yang suka dia akan puji, manusia yang tak suka dia akan meninggalkan kita. Maka kita dengan Allah, maka kita bersama dengan Allah mengharapkan akan pujiannya sama-sama. Yang bercakap ini pun mengharapkan pelan-pelan. Tak boleh buat sekaligus, godaan terlalu banyak. Jadi kita sama-sama untuk apa? Kita cuba untuk mengharapkan amal-amal kita ini ganjaran, imbalan, pujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab pujian daripada Allah tidak akan pernah mengecewakan. Tapi pujian manusia boleh jadi hanya manis di mulut, tetapi boleh jadi pahit di hati. Masya Allah, berat. Jom muslimin sama-sama kita mengaplikasikan hadis itu dengan cara yang pertama. Yang kedua, kita mengaplikasikan hadis ini dengan mengamalkan sikap tolong-menolong tanpa mengira agama dan bangsa. Bab tolonglah, bantulah yang mana mampu kita buat. Sebab pertolongan itu Nabi pernah menolong. Nabi telah menunjukkan kepada kita menolong walaupun bukan dengan agama yang, bukan hanya orang yang satu akidah dengan kita. Itu adalah perkara yang perlu dibuat. Dan ini sama-sama, jom kita cuba sedikit-sedikit, tak perlu banyak. Sikit-sikit. Bagi bak kata pepatah, sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Jadi mudah-mudahan keadaannya adalah kita mengamalkan hadis ini dengan tolong-menolonglah dalam hal kebaikan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Jom kita saling tolong-menolong dalam untuk kebaikan dan juga mengajak kepada ketakwaan. Wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Kita tidak tolong-menolong, jangan tolong-menolong kata Allah
dalam hal keburukan dan saling bermusuh-musuhan. Tetapi tolonglah dalam tolong menolong, bukan musuh-musuhan. Itu yang kedua. Bahwasanya dalam masyarakat juga kita amat memerlukan kepada bantuan yang lain. Si A memerlukan bantuan si B. Tidak boleh, tak mampu kita untuk memenuhi seluruh keperluan hidup kita tanpa orang lain. Jadi mari jom sama-sama untuk kita cuba untuk dapat tolong menolong dalam hal kebaikan. Yang ketiga, kita amalkan hadis ini, kita semai sikap sangka baik kepada yang lain. Terutamanya sangka baik kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sangka baik. Syariat Allah yang Allah Taala perintahkan kepada kita tujuannya semua baik. Kerana Allah Taala Maha mengetahui apa yang terbaik untuk hamba dia. Sangka baik kita. Walaupun nampak tidak baik pada pandangan kita, tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak akan melakukan segala sesuatunya tanpa hikmah di sebalik apa jua yang Allah Taala buat. Allah Taala bersifat dengan Al-Hakim, Maha bijaksana. Maka adakah Allah Taala akan menjadikan kita menjadi hamba-hamba dia yang Allah Taala nak hina? Tidak sama sekali. Jadi kita bersangka baik terutama kepada Allah, dan juga jom kita perbaiki sangka baik kita terhadap orang lain. Milikilah sifat kita bersangka berhusnudzan dalam amal-amal orang lain. Beri kepercayaan dan anggapan positif terhadap niat dan tujuan orang lain. Kalau ada udang di sebalik batu, biarlah dia dengan udang di sebalik batunya. InsyaAllah orang yang niat sangka baik ini tidak akan pernah dikecewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kisahnya Nabi Yusuf alaihissalam yang niatnya baik, tetapi dia diniatkan jahat oleh saudara-saudara dia. Tapi Allah Taala menjanjikan untuk melindungi hamba-hambanya yang melakukan amal-amal kebajikan dan juga kemudian menyemai sikap sangka baik ini, insya-Allah, untuk menjadikan hubungan dalam masyarakat ini semakin harmoni, saling mempercayai, dan kemudian wujud masyarakat yang baik, yang wujud masyarakat yang saling membantu dan saling bersangka baik, insya-Allah. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kita dengan hadis ini, dapat kita amalkan hadis ini, dapat kita melaksanakan dalam kehidupan kita, insya-Allah. Sama-sama kita doa sebagaimana yang kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma a'inni ala dzikrika. Ya Allah, Engkau bantulah kami dalam mengingatimu, dalam mengamalkan syariat-Mu ini, dalam memperbaiki amal-amal kebaikan kami, menambah kefahaman kami. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika, dan mensyukuri akan segala nikmat-Mu, segala nikmat kesehatan, keharmonian dalam masyarakat, aman dalam masyarakat dan sebagainya, dapat karena ada sangka baik dan sebagainya. Kemudian wa husna ibadatik, dan bantulah kami dalam memperbaiki amal-amal ibadah kami, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami di kalangan hamba-hamba-Mu yang Engkau ridai, di kalangan umat Nabi Muhammad yang mendapatkan syafaat Nabi Muhammad SAW di akhirat nanti. Wallahu alam. Terima kasih kepada semua. Mudah-mudahan perkongsian ini bermanfaat kepada diri yang bercakap dan bermanfaat kepada kita semua, dan insya-Allah Allah Taala pertemukan kita di dalam Jannatul Firdausnya. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.